Laila, lo, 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 halbe Meile. Ein paar mich. Liter. Ne? Yolcu kandı da. Dingam mı? Yağım son koydur abone. Almas kobe. Sine sai. Sai go yung bei masak ti hapet manai. Sine sai. Sai gi masak. Yung ni masak mu ulak. Si sai ingak tani swai jide. Yung je. Mo je hairap mana bu uwa bi jan. Lo sine lim. Sine lim pok. Sine lim pok. Sini Faiza, Faiza, Faiza pambi. Sini Maru. Salah, salah. Ash, si pambi sini pasang tali tu sih kanda. Mai matam ni pura. Limpok ni. Tu, wah, lembang ni. Kau di benang bukan ano? Kau haning ino? Hoi ne, hoi ne. Nang ina rondo kangu dapat ni na, nang na hai do kangi. Lae, lae, lae. Kau ada fatwa berziwa tu lae. Mini dengan kau fatwa berzi. Ucap hatu acai. Lae, lae, lo, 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 hai bermalai. Hoi, hoi, hoi. Aku di halo ye. Akoi di mi nanti yong ne, yong nanti tina jida na. Macam mana om di hai bermalai ba? Nada, elat pi bermalai ba. Bukan kata ini anda. Lai lai ena, mana? Pra umat tuan dah lepa ga? Yang kiri ne ba? Mana hai dah? So, pa siapa sahkan ni? Memang kadu juga. Warak ni orang. Hoi mi. Orang elar ni memang pi. Emergency sound ni memang kong. Semua nak kalah. Ish.